Saham Global brought to you exclusively by Max Atlantics. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam segmen Coffee Time untuk pagi ini, 6 Mac 2023. Okey jadi seperti biasa dalam segmen ini yang pertama kita akan melihat apakah news yang telah menjadi headlines dalam masa yang terdekat ini dan juga kita akan melihat pengeluaran data-data ekonomi yang terkini. Next kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran currency dan juga pasaran cryptocurrency. Finally kita akan melihat bagaimanakah dengan performance aset-aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. So jangan ke mana-mana, stay tuned. Alright, jadi pada hari Jumaat yang lepas pasaran oil membuat kejatuhan yang drastik eh sangat-sangat laju dalam masa yang sangat-sangat singkat kerana terdapat berita ataupun kabar angin UAE akan keluar daripada OPEC yang mana berita ini agak mengejutkan pasaran pada ketika itu. Walau bagaimanapun selepas daripada itu terdapat pengumuman daripada UAE bahawa ini adalah tidak benar dan harga minyak kembali membuat peningkatan. Anyway kita akan tengok chat selepas daripada ini. Walau bagaimanapun kabar angin ini dikatakan bermula daripada di mana UAE Abu Dhabi ingin mempertingkatkan pengeluaran Minyak, tetapi Arab Saudi membantah permohonan ini. Jadi inilah yang menyebabkan spekulasi berkemungkinan UAE akan keluar daripada OPEC. Walau bagaimanapun, saya secara personal tidak menjangkakan ini akan berlaku kerana terdapat juga banyak risiko-risiko, especiallynya implication politik di Timur Tengah. Mengapa Max cantik? Pilihan nombor satu saya lebih dari 20 pejabat seluruh dunia sejak 2005. Antara syarikat kewangan derivatif terbesar di dunia, syarikat ini mempunyai modal berbayar melebihi US 322 juta US dollar. Yang paling penting, semua pelanggan Max Atlantic dilindungi dengan polisi Lloyd's of London yang menjamin dan melindungi wang anda sehingga 1 juta dolar setiap akaun. Dan dikawal selia dengan ketat oleh 11 entiti pengawal seliaan. Termasuklah teknologi app Multibank C-Trade dan semuanya di hujung jari. Terdapat pelbagai pilihan pembayaran yang cepat, mudah dan selamat. Dapatkan bonus 20% anda sekarang. Alright, seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan data-data ekonomi so pada hari Jumaat yang lepas US telah mengeluarkan data ISM Services PMI yang mana data ini dilihat lebih tinggi daripada apa yang dijangkakan oleh analis iaitu 55.1 berbanding 54.5. Jadi data ini sebenarnya adalah sesuatu yang positif untuk US dollar. Walau bagaimanapun data ini adalah lebih rendah sedikit daripada data Services PMI sebelumnya dan seterusnya untuk hari ini hari Isnin tidak akan terdapat apa-apa pengeluaran data high impact daripada US ataupun daripada major-major ekonomi seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance currency-currency utama berbanding dengan US dollar untuk tempoh seminggu ini jadi kita boleh lihat dekat sini hampir kesemua major currencies mencatatkan penurunan berbanding dengan US dollar dengan Japanese yen dan New Zealand dollar jatuh 0.16% Sepanjang seminggu ini Australian dollar jatuh 0.15%, Swiss franc 0.12%, GBP 0.1%, Canadian dollar 0.09% dan Euro 0.06% lebih rendah berbanding US dollar untuk sepanjang tempoh seminggu ini. Next untuk pasaran cryptocurrency juga hampir ke semua major cryptocurrency juga mencatatkan kelemahan berbanding dengan US dollar untuk sepanjang seminggu ini dengan Ripple jatuh negatif 2.25%. Bitcoin Cash 1.6%, Litecoin jatuh 1.26%, Ethereum 0.46% dan Bitcoin dilihat agak stabil sedikit iaitu hanya jatuh 0.1% berbanding dolar sepanjang seminggu ini. Alright, jadi seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance aset-aset utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. So pertama sekali kita akan melihat kepada dolar index eh. Jadi dolar index pada hari Jumaat yang lepas iaitu selepas daripada pengumuman data PMI membuat kejatuhan daripada paras 1.05 sehingga kepada 1.0450 eh jadi sebenarnya walaupun pengumuman data PMI ini sebenarnya agak positif untuk US dollar tetapi kita dapat melihat dollar index membuat kejatuhan pada masa ini seterusnya pada pembukaan pagi ini dollar index dilihat cuba untuk membuat kenaikan eh overall melihat kepada price action yang sedang berlaku ini saya adalah sedikit bearish dengan dollar index pada masa ini especially kerana kita dapat melihat dollar index membuat lower high daripada high sebelumnya dan dalam masa yang sama juga telah keluar daripada uptrend channel ini. Walau bagaimanapun ini bertentangan dari sudut data ekonomi kerana pengumuman data-data ekonomi pada muktahir ini sebenarnya boleh memberi kekuatan kepada US dollar. Jadi kerana pertembungan dua faktor ini iaitu faktor teknikal yang dilihat agak bearish tetapi faktor fundamental yang dilihat agak bullish pada masa ini saya mengambil pandangan bahawa dollar index berada dalam keadaan yang neutral untuk short term ini tetapi dalam minggu ini kita akan ada banyak lagi pengeluaran data-data ekonomi yang mana pada minggu ini kita akan ada beberapa ucapan daripada Jerome Powell di Kongres dan seterusnya kita akan ada pengeluaran data-data pekerjaan seperti job job opening dan juga data non-farm payroll pada hari Jumaat ini. Jadi minggu ini juga adalah minggu yang action pack untuk pasaran keuangan eh. Anyway pada masa ini kita mempunyai paras resisten yang terhampir untuk dollar index ialah di paras 10550 dan paras support yang terhampir ialah di paras 10400. Alright, seterusnya untuk pasaran gold eh. Jadi gol pada minggu lepas juga memecahkan resisten 18450 ini meningkat hampir kepada 1860. Jadi of course peningkatan dalam pasaran gold ini juga disebabkan dengan sedikit kelemahan yang berlaku dengan pasaran dollar index Walau bagaimanapun pada pembukaan pagi ini dilihat berlaku sedikit kelemahan dengan pasaran gold. Anyway dari sudut short term, saya melihat gold masih lagi berada dalam keadaan yang bullish especiallynya selepas memecahkan downtrend channel ini dan juga memecahkan paras resistance 1845 ini. Seterusnya paras resistance yang paling hampir ialah di paras 1860 dan pada masa ini support yang lebih signifikan ialah di paras 1830. Alright, seterusnya Bitcoin eh. Jadi Bitcoin juga mencatatkan kejatuhan pada hari Jumaat yang lepas. Yang mana pada minggu lepas saya juga melihat Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral. Tetapi sedikit bias terhadap bearish. Yang mana berkemungkinan Bitcoin akan mencuba paras 22,000 ini. Seterusnya kita dapat melihat Bitcoin jatuh sehingga ke paras 22000 ini dan seterusnya sepanjang hujung minggu ini Sabtu dan Ahad langsung tidak membuat sebarang pergerakan ni eh. betul-betul tidur Bitcoin sepanjang minggu ini. Jadi inilah yang saya katakan apabila kita berada dalam keadaan yang neutral, maka kita boleh menjangkakan pasaran adalah tidak bergerak dalam keadaan yang besar dan basically berada dalam keadaan range bound. Anyway saya masih lagi melihat Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral pada masa ini dengan sedikit kecenderungan terhadap bearish dengan pada masa ini resisten yang paling hampir ialah di paras 24,000 dan pada support seterusnya ialah di paras 21,200. Alright, seterusnya untuk pasaran WTI crude oil eh. Jadi seperti yang kita telah discuss di awal tadi bahawa terdapat perkembangan daripada UAE iaitu kabar angin bahawa UAE berkemungkinan akan keluar daripada OPEC yang mana pada awalnya menyebabkan oil jatuh daripada dari paras 78 sehingga ke paras 76.44 dolar eh. Jadi ini adalah kejatuhan yang drastik pada ketika itu. Walau bagaimanapun selepas daripada itu terdapat ucapan daripada UAE bahawa laporan tersebut adalah tidak benar dan oil kembali membuat peningkatan malahan meningkat lebih tinggi daripada itu sehingga ke paras 80 dolar. Anyway pada masa ini saya juga berpandangan bahawa oil adalah berada dalam keadaan yang neutral tetapi dalam range yang lebih besar eh iaitu di antara paras $74 dan paras $82. Jadi pandangan saya pada masa ini oil juga telah berada di paras resistance yang agak penting iaitu di paras round number $80 yang mana berkemungkinan terdapat tekanan jualan di sini dan berkemungkinan juga untuk oil membuat pullback ataupun retracement di sini maybe untuk jatuh semula ke paras support yang agak hampir pada masa ini di paras $77 dan seterusnya paras resistance yang lebih signifikan pada masa ini ialah di paras 82 dolar. Alright, jadi itulah update untuk segmen Coffee Time pada pagi ini. Again, semoga kawan-kawan mendapat manfaat daripada perkongsian ini dan finally saya sangat-sangat menghargai sokongan kawan-kawan, especiallynya yang tak jemu-jemu meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.